jom kita start. Let's go. Okay, Farida. Yeah. Apakah nama hantu ini? Annabelle. Benar sekali. Okay, Mimi. Apakah nama hantu ini? Joji. Joji, calik. Calik, Joji apa? Joji lah. Betul lah, dia cakap Joji. Salah. Okay. Clown. Clown, salah, calik. IT, it. Salah, calik. Nama dia kau? Nama dia. Eh, tak tahu eh. Nama dia? Pennywise. Benar sekali. Okay, Nisa. Apakah nama hantu ini? Malampe. Bukan, Jalek. Derak. Salah, Jalek. Glug. Okay. Dia ada empat patah perkataan. Ha? Empat huruf? Empat patah perkataan. Macam hantu Jepun je. Bukan. Makan tahu. Insidious. Insidious? Cerita insidious? Ha. Jawapan dia, Fatih. Tak. Insidious. Itu nama cerita dia. Clue. Okey. Apa ni patah perkataan yang pertama? T. Patah perkataan yang kedua? B. Lepas tu? I. Lepas tu? B. Okey. Haa. Calik. T-B-I. T-B-I-N. B. Sorry, B. Corosak. Salah, calik. Okey. Apa? Apakah nama hantu ini? Gluleng. T. B. I. B. The bright in black. Benar sekali! Ini easy, Dato'. Easy, okay? So easy. Apakah nama hantu ini? Count the Dracula. Satu je? Dracula. Benar sekali! Okay, Umat. Apakah nama hantu ini? Hantu kampung ni. Aku tak tahu. SpongeBob. Benar. Apa? Royal Girls. Alah, calik. Batuk. Ni hantu orang putih kan? Ya, orang putih. The Wolverine. Ha? Wolverine. Okay, Mak Wek. Nama hantu ni... Lionel Messi. Itulah eh. Dia tiga perkataan kan? The flying... Flying man? Bukan. The flying Dustin. Apa tu? Calik! Tak betul dah lepas. Betul. Flying Dustman. Benar sekali! Ni comel. Hantu ni comel. Okay. Hantu apakah ini? Allah. Hantu... Ghost Hunter. Ha? Calik! Salah. Miss Lin. Calik! Okay, Atika. Apa? Casper! Benar sekali! Okay, ada cerita tak ada? Tak tengok. Hantu apakah ini? Pimak. Salah. Pimak. Ha? Pimak. Pi. Pimak. Pi ke? Pi. Salah, Calik! Calik. Apakah nama hantu ini? Nama hantu. Bukan nama cerita. Tu nama cerita, Pimak tu. Dima. Ha? Ha? Dima. Tak apa. Dima, aku cakap apa? Aku tak cakap pun. Aku cakap Dima. Okey. Okey, clue. Clue? Hmm. Cerita tai. Demai. Nang nak. Ha? Nang nak ke? Nang nak tu makanan. Nang nak. Nang nak ke sebutan dia? Nang nak. Salah. Betul. Nang nak. Bukan nang ni. Nang nak ada nang nak. Aku, tapi nombor 4 lah. Favorite kau, bukan favorite aku. Okay, cerita baru ke cerita yang dah lama? Lama. Baru.
Dia ada dua season. Dia ada dua season. Allah. Nama hantu dia ke nama cerita? Nama hantu. Nama hantu mana nak tahu? Siti, Siti. Siti Janet. B. Telu, huruf depan je. B. Ya. Yeah. B. B. Bindawara. Ha? Bindawara. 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 Badrawahui. Sekali lagi ulang lagi. Aloha. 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 Badrawahi. Wohui. Badrawi. Ya? Cepat, cepat, cepat. Badra, Badrawi. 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 Badrawahui. Badrawahui. Mudah sekali. Okey, apakah nama hantu ini? Ya. Okay. You on. Menang kali. Apakah nama hantu ini? Hai. Alah. Keluar sikit, keluar sikit. Oh, Rafa pun tak keluar dah. Angela. Angela cari. Apa Angela? Okey. Ni, Asih. Menang kali. Okey, Hafiz, apakah nama hantu ini? Mana Pak A? The Aflerus. Salah, salah. Yang ni tak tahu. Nak clue. Sekejap. Nak clue, Fatin. Nak clue? Aku tak ambil clue, yang clue. Okay, okay, clue dia bermula huruf J. Jiso. Benar kan ni? Okay, Syami, easy PD. Apakah hantu ini? Zaki, Zaki. Jangan benar kan ni? Malah. Nak apa ni? Zombie. Benar kan ni? Okey, apakah nama hantu ini? Hantu... Kelu, kelu, kelu. Kelu tak boleh? Orang first. Kalik! Okey. Dia macam cerita apa? Tak tahu cerita apa. Cerita apa ni? Silangan. Ah, bukan gila kau. Finn and Jake. Ah, Kalik! Pia? The Twins. Benar sekali! Hebatlah, Pia. Okey. Dah besar hantu. Okey, Farida. Apakah nama hantu ini? Hantu budak. Hantu budak, Janet. Sabrina. Ha? Sabrina. Sabrina, benar sekali. Okey. Wow. Farida, jangan, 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 jangan. Happy lah. Okey, Isha. Apakah nama hantu ini? Alamak. Alamak. Pengabdi Setan. Benar sekali. Okey, Aida. Apakah yeah. nama hantu ini? Momok. Momok. Juon. Oh, Juon. Calik kan sana. Hantu. Juon. Juon. Calik. Ini bukan cerita Jepun je. Ni cerita ni. Aku tak tahu. Okey. Calik. The Ring. Benar sekali. The Ring. Ya. Yeah. Okey, Adam. Cerita apakah ini? Oh, Ghost Rider. Benar sekali. Okey, last. Okey, last ni aku bagi ni sikitlah. Aku pula dah last ke? Bagi je lah. Bala, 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 bala. Bala. Okey. So, itu sajalah konten kita orang pada kali ini. Kita orang boleh jumpa lagi di next video. Cuk, cak, terang.